pertama yang pernah 1 satu B ingin memandangkan tentang kerjasama antara etnik ke arah kemerdekaan Okey, mari kita mulakan Penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum CLC CLC ditubuhkan pada tahun 1949 oleh pentadbir British Sir Michael MacDonald untuk membina kerjasama dan persefahaman antara pelbagai kaum di tanah Melayu. Tujuan utama adalah untuk mengeratkan hubungan kaum, mengurangkan ketegangan, menyelesaikan isu antara kaum dan mewujudkan asas perpaduan bagi mencapai kemerdekaan. Selepas Perang Dunia Kedua, pemimpin-pemimpin pelbagai kaum menyedari kepentingan perpaduan dan memulakan perbincangan melalui jawatan kuasa hubungan antara kaum Komuniti Selesa Komiti CLC Jawatan kuasa ini bertujuan yang pertama mewujudkan kestabilan politik, ekonomi dan sosial yang kedua meningkatkan kesedaran kerjasama politik dalam kalangan pemimpin yang ketiga membolehkan pemimpin berkongsi kepentingan untuk membina negara Selain itu, pilihan raya umum 1955 adalah pilihan raya persekutuan pertama di tanah Melayu yang diadakan pada 27 Julai 1955 dan dimenangi dengan besar oleh Parti Perikatan AMNO MCA MIC yang memenangi 5 daripada 51 daripada 52 kursi yang dipertandingkan. Kemenangan ini menyebabkan parti Perikatan membentuk Jemaah Menteri Pertama yang diketuai oleh Tunku Abdul Rahman serta membawa kepada penubuhan Majlis Perundangan Persekutuan yang berharum Kesan pilihan, pilihan raya Yang pertama, perbentukan Jemaah Menteri Persekutuan yang pertama dengan Tunku Abdul Rahman sebagai Ketua Menteri yang kedua, perbentukan majlis perundangan persekutuan yang baharu dengan 100 ahli. 52 dipilih, 35 dilantik, 11 daripada menteri besar dan wakil negara. Yang ketiga, pengenalan sistem pilihan raya ke peringkat persekutuan dengan menteri besar negeri dipilih daripada ahli majlis negeri yang dipilih oleh rakyat seterusnya, bagi pembentukan parti perikatan pula, pertama sekali, parti perikatan bermula dengan kerjasama antara UMNO dan MCA pada tahun 1952. Kerjasama ini terjalin kerana kedua-dua parti mahu menyatukan sokongan politik Melayu dan Cina bagi membentuk gabungan yang lebih kuat. Hasil kerjasama tersebut, mereka berjaya menang 9 daripada 12 kerusi dalam pilihan raya Kuala Lumpur pada tahun 1952. Kemenangan ini membuktikan bahawa rakyat menyokong konsep kerjasama antara kaum dan bahawa model polisi ini berkesan. Kemudian, pada 17 Oktober 1954, Parti MIC turut meminta gabungan ini. Penyertai MIC melengkapkan kerjasama tiga kaum terbesar di tanah Melayu, iaitu Melayu, Cina dan India. Gabungan ini kemudiannya diiktiraf secara rasmi sebagai Pertubuhan Perikatan Kebangsaan pada 23 Ogos 1953. Dengan itu, Perikatan menjadi sebuah gabungan politik yang tersusun dan bersedia bergerak ke arah pilihan raya serta rindingan kebaikan. Formula Perikatan yang terkenal ialah UMNO, MCA dan MIC yang membentuk gabungan politik pelbagai kaum di Tanah Melayu. Formula ini menunjukkan bahawa perpaduan antara kaum boleh dicapai melalui kerjasama politik. Parti-parti dalam Perikatan juga berkongsi kerusi dan berkongsi kuasa. Ini bermakna mereka tidak bertanding sesama sendiri. Sebaliknya, mereka membahagi kerusi pilihan raya dan berkongsi jawatan dalam kerajaan untuk memastikan kestabilan politik. Kesimpulannya, Perikatan berjaya membuktikan bahawa kerjasama antara kaum adalah kunci kepada kejayaan politik dan perpaduan negara. Seterusnya, kompromi politik. Saya akan menerangkan tentang kompromi politik yang berlaku pada ketika itu. UMNO ketika itu bersedia melepaskan beberapa kerusi kepada calon bukan Melayu. Ini menunjukkan kesanggupan UMNO memberi ruang kepada kaum lain dalam proses politik negara. Pembentukan Kabinet Campuran pertama juga membuktikan bahawa pemimpin Melayu, China dan India sanggup bekerjasama dalam pentadbiran. Ini merupakan langkah penting untuk membina kepercayaan antara semua kaum. Tunku Abdul Rahman pula memainkan peranan penting dengan memimpin usaha mencapai kemerdekaan dan memupuk perpaduan kaum. Beliau memastikan semua kaum diberi suara dalam perbincangan dengan British. Melalui kompromi ini, wujud kepercayaan antara pemimpin Melayu, Cina dan India dan hubungan politik menjadi lebih stabil. Kerjasama ini menjadi asas penting kepada kemerdekaan yang dicapai secara aman tanpa konflik kaum yang besar. Akhir sekali, kompromi ini menunjukkan bahawa setiap parti sanggup berkorban sedikit demi mencapai perpaduan dan kestabilan negara. Pengembadan bersama inilah yang menjadikan negara lebih kuat dan bersatu. Kesimpulannya, pembentukan parti perikatan dan kompromi politik adalah dua faktor utama yang membawa kepada kejayaan politik tanah Melayu sebelum merdeka. Kerjasama antara kaum, kesediaan berkompromi dan kepimpinan yang bijaksana telah membuka jalan kepada kemerdekaan yang aman dan penuh perpaduan. Perikatan biasanya merujuk kepada kerjasama antara dua pihak atau lebih. Sama ada negara, organisasi, syarikat atau kumpulan untuk mencapai yang sama pertama yang sama. Berapa faktor utama yang mendorong pembentukan perikatan ialah Nombor satu, kepentingan bersama. Pihak-pihak yang terlibat mempunyai objektif atas kepentingan yang sama. Contohnya, negara yang menghadapi ancaman keselamatan yang serupa akan membentuk perikatan ketenteraan. Nombor dua, manfaat ekonomi. Perikatan dibentuk untuk mendapatkan keuntungan ekonomi seperti akses kepada pasaran baharu, teknologi atau sumber. Contoh, syarikat bergabung bagi meningkatkan daya saing atau mengurangkan kos operasi. Nombor tiga, keselamatan dan pertahanan. Demi menjaga keselamatan bersama negara atau kumpulan, mungkin bekerjasama untuk menentang uh, ancaman luar. Contoh perikatan seperti NATO. Nombor empat, sokongan politik dan diplomasi. Perikatan membantu memperkukuh kedudukan politik di peringkat domestik atau antarabangsa. Contoh negara kecil membentuk hubungan dengan negara besar untuk perlindungan diplomatik MIC menyertai perikatan MIC atau Malayan Indian Congress ialah parti politik yang mewakili masyarakat India di tanah Melayu Penyertaan MIC dalam perikatan merupakan langkah penting dalam sejarah politik negara sebelum dan selepas kemerdekaan latar belakang perikatan Perikatan atau Alliance Party pada awalnya terdiri daripada UMNO yang mewakili orang Melayu MCA mewakili masyarakat Cina Kedua-dua parti ini bekerjasama sejak tahun 1952 untuk menghadapi pilihan raya sama. secara bersama Mengapa MIC menyertai perikatan untuk memperkukuh paduan kaum? MIC menyertai perikatan bagi memastikan masyarakat India yang diwakili dalam kerjasama politik dengan kaum dengan penyertaan ini, perikatan menjadi gabungan pelbagai kaum yang lebih kukuh. Nombor dua, untuk memperjuangkan kepentingan kaum India. Melalui perikatan, suara masyarakat India dapat dibawa ke peringkat nasional. MSC percaya bahawa bergabung dengan parti besar lebih memberikan mereka pengaruh politik yang lebih kuat. Nombor tiga, keperluan kerjasama menjelang kemerdekaan. Pada masa itu, tanah Melayu sedang menuju ke arah kemerdekaan. British mahu melihat kerjasama kuku antar kaum sebelum memberikan kemerdekaan penyertaan MST membantu membuktikan bahawa rakyat pelbagai kaum boleh bekerjasama secara aman mengukuhkan kedudukan dalam pilihan raya dengan penyertaan peri, menyertai perikatan MST mendapat peluang lebih besar dalam pilihan raya termasuk pembahagian kursi yang lebih teratur dan sokongan daripada ahli kawasan. Bentangkan tentang kesan kerjasama UMNO MCA. Yang pertama ialah membuktikan perpaduan kaum kepada British uh, pada awal 1950-an Pihak British ragu-ragu untuk memberikan kemerdekaan uh, kerana bimbang konflik antara kaum akan uh, mengancam kestabilan negara. Kerjasama antara AMNO, iaitu mewakili orang Melayu dan MCA mewakili masyarakat Cina dalam pilihan raya Kuala Lumpur menjadi bukti bahawa dua kaum terbesar di Tanah Melayu mampu bekerjasama secara aman dan berkesan. Ini memberikan uh, keyakinan kepada British bahawa rakyat tempatan bersedia untuk mentadbir uh, negara sendiri tanpa pergaduhan antara kaum. Yang kedua ialah mempercepatkan proses kemerdekaan. Uh, tindakan UMNO dan MCA bergabung dalam pertandingan pilihan raya yang menunjukkan kematangan politik dan kesediaan untuk bekerjasama demi kepentingan negara kejayaan mereka dalam pilihan raya membuktikan bahawa gabungan ini mendapat sokongan rakyat pelbagai kaum. Ini menjadi faktor penting yang mendorong British untuk mempercepatkan rundingan kemerdekaan kerana mereka melihat kestabilan politik mula terbentuk. Yang ketiga ialah meredakan ketegangan politik dalaman. Konflik dengan Datuk Fah yang keluar dari AMNO kerana mahu membuka keahlian kepada semua kaum mencetuskan ketegangan dalam arena politik kerjasama AMNO MCA dilihat sebagai langkah strategik untuk uh, meredakan ketegangan tersebut dan menunjukkan bahawa perpaduan kaum boleh dicapai tanpa perlu mengubah struktur parti sepenuhnya ia juga menunjukkan bahawa pemimpin-pemimpin Melayu dan Cina mampu mencari Uh, titik persamaan demi masa depan negara. Yang keempat ialah asas pembentukan parti perikatan. Uh, gabungan ini menjadi asas kepada penubuhan parti perikatan yang kemudian turut disertai oleh MIC, iaitu mewakili masyarakat India. Uh, perikatan ini menjadi simbol perpaduan kaum dan memainkan peranan penting dalam rundingan. Uh, kemerdekaan serta pembentukan kerajaan selepas pilihan raya umum pertama pada tahun 1955 ia juga menjadi model uh, kepada pembentukan barisan nasional kemudian hari yang meneruskan konsep kerjasama antara parti berasaskan kaum kesannya ialah kerjasama UMNO MCA ini bukan hanya sekadar strategik politik tetapi ia juga adalah simbol perpaduan kaum yang membawa kestabilan dan pembangunan negara. Kejayaan kerjasama antara UMNO, MC dan MIC. Kerjasama antara UMNO, MC dan MIC yang bermula pada awal 1990-an merupakan asas penting kepada pembentukan negara Malaysia moden. Gabungan ini bukan sekadar kerjasama politik tetapi juga satu formula perpaduan antara antara kaum yang sangat berpengaruh dalam sejarah negara. Antara hasil kejayaan kerjasama antara UMNO MC dan MIC Yang pertama, berjaya mendapatkan kemerdekaan Tanah Melayu 1997 Kejayaan paling besar perikatan ialah memperoleh kemerdekaan daripada British Kemerdekaan hanya berjaya dicapai kerana perikatan dilihat mewakili semua kaum utama British pada mulanya ragu untuk menyerahkan kuasa kepada satu kaum sahaja Kerjasama UMNO daripada Melayu, MSA daripada Sina dan MIC daripada kaum India menunjukkan kestabilan politik dan perpaduan hmm. masyarakat. Seterusnya delegasi runding yang kemerdekaan yang kuat. Tunku Abdul Rahman mengetuai delegasi bersama wakil MC dan MIC ke London untuk berunding. Hasilnya, British yakin Malaysia mampu mentadbir sendiri. Kerjasama ini membuktikan bahawa kemerdekaan adalah hasil usaha kolektif semua kaum, bukan satu kelompok sahaja. Yang kedua, memenangi pilihan raya 1955 dengan dominasi besar. Dalam pilihan raya Persekutuan 1955, Perikatan memenangi 51 daripada 52 kerusi. Kemenangan besar ini menandakan dua perkara. Yang pertama, rakyat menyokong kerjasama antar kaum. Yang kedua, Perikatan mendapat mandat hukum untuk memimpin dan berunding kepada British. Kemenangan ini menjadi asas kepada pembentukan kerajaan sendiri dan seterusnya proses kemerdekaan. Yang ketiga, merangka dan menyempurnakan perlembagaan persekutuan. Perikatan memainkan peranan penting dalam membentukkan perlembagaan negara. Banyak, Banyak perlembagaan penting merupakan hasil perkongsian persefahaman antara tiga kaum melalui parti-parti tersebut. Antaranya, kedudukan istimewa orang Melayu yang disepakati oleh wakil MC dan MIC sebagai langkah membantu masyarakat Melayu yang ketika itu ketinggalan. Seterusnya, kerakyatan disuai untuk bukan Melayu UMNO bersetuju memberikan kewarganegaraan yang lebih mudah pada Cina dan India yang lahir di tanah Melayu. Seterusnya bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Ia dengan jaminan kebebasan menggunakan bahasa lain. Seterusnya, kebebasan agama dijamin dalam perlembagaan. Kesemua perkara ini menunjukkan proses tawar-menawar politik yang seimbang tanpa ketegangan besar. See bye, bye. bye.